Pernah tak korang terfikir Macam mana lawak meme yang kita kenali hari ini Boleh merebak menjadi sesuatu yang fenomena Sebelum kita kupas lebih jauh bagaimana ia boleh berlaku Kepada mereka yang belum subscribe channel ini Jangan lupa untuk tekan butang subscribe Kerana korang akan didedahkan dengan perkara-perkara yang menarik berlaku di dunia ini Daripada wajah selebriti, reaksi kucing, bayi yang kelakar, meme telah menjadi bahan jenaka ekspresi dan malah protes sebagai bahasa global yang mudah difahami. Meme ini ada di mana-mana. Dalam grup chat kita, dalam channel di YouTube dan entah macam mana pak cik mak cik di kampung yang sudah berusia boleh menghantar meme ini dalam grup WhatsApp family kita. Tapi meme tidak sekadar gambar yang lucu dengan kata-kata. Ia lebih dari lawak. Meme adalah bahasa. Ia menjadi sebuah mata wang, sebuah budaya. Apa yang mengejutkan Ia menjadi salah satu alat yang berkuasa membentuk bagaimana kita berkomunikasi dalam era digital ini Tapi macam mana kita boleh terjebak? Bagaimana internet menukar lawak meme ini menjadi sebuah sistem komunikasi global? Apa yang ia akan kata tentang kita? Jadi beginikah cara kita akan bercakap sekarang? Apa yang boleh saya katakan, ini adalah sejarah meme yang agak pelik, sedikit huru-hara dan mengejutkan. Pertama sekali, meme ini tidak bermula di mana-mana media sosial sekalipun di internet. Perkataan meme itu sendiri sebenarnya berasal dari seorang ahli biologi evolusi Richard Dawkins dalam bukunya The Selfish Gene. Dia menggambarkan meme adalah sebuah idea, tingkah laku dan gaya yang merebak daripada seseorang kepada seseorang yang lain dalam sesebuah budaya. Manusia telah membuat meme selama beberapa ribu tahun. Cuba perhatikan pada graviti purba ini. Adakah ia meme? Macam mana pula dengan kartun yang mengisahkan politik? Adakah itu meme? Malah lawak di zaman pertengahan tentang makanan yang teruk atau paderi yang pelik, yang ini sememangnya meme. Tapi semua itu adalah secara analog, lambat dan bersifat setempat. Kalau di internet pula, ia terus menukar budaya meme menjadi sesuatu yang sangat gila. Apa kata kita fast forward ke tahun 1990-an? Pada masa ini, internet adalah sesuatu yang baru, pelik dan agak hodoh. Namun, meme pertama internet sudah mula muncul. Memperkenalkan ini adalah The Dancing Baby Dicipta pada tahun 1996 Animasi 3D yang mengerikan ini melakukan tarian berulang Telah menjadi sensasi viral internet yang pertama pada masa itu Orang ramai menghantar ini melalui email antara satu sama lain Ia juga muncul dalam sebuah rancangan TV Ini sememangnya boleh menjadi bahan kepada mimpi ngeri Walaupun begitu, fenomena ini berjaya mencipta sejarah tak lama selepas itu, datang pula internet klasik yang pelik, The Hamster Dance, tarian gif yang berulang diiringi dengan muzik. Satu lagi all your best are belong to us, meme yang lahir dari terjemahan sebuah video game yang sangat teruk. Kemunculan awal meme ini agak kasar dan pelik, sangat bertenaga mencetuskan huru hara. Tapi itulah sebahagian daripada daya tarikan. Internet ibarat sebuah kelab rahsia di mana benda pelik berkembang dengan pesat. Menjelang awal tahun 2000, Mim mula beralih daripada jenaka internet yang menjadi kebiasaan kepada bentuk penceritaan yang baharu. Forum seperti 4chance dan Something Awful telah menjadi makmal kepada Mim. Bereksperimen dengan pelbagai format yang bakal mengambil alih dunia tidak lama selepas itu. Kehadiran komik Rage membolehkan memberitahu cerita pendek atau isu yang berkaitan menggunakan watak yang dilukis secara kasar. Wajah troll ini betul-betul mewakili jiwa trolling dalam dunia internet. Katak Pepe pula asalnya cuma sebagai watak santai yang tidak kacau sesiapa. Lama kelamaan, dia menjadi kontroversi dan sering disalah anggap. Ini menunjukkan Pepe daripada katak yang tidak bersalah telah dijadikan konten kepada sesuatu yang pelik atau bersifat politik. Kemudian bermulalah zaman kegemilangan meme yang menggunakan gambar rawak bersama tulisan putih yang besar. Lawak ini mudah untuk difahami dan dikaitkan untuk semua orang. Cuba beritahu meme mana yang pernah menjadi kesukaan korang sebelum ini. Pada tahun awal 2010, meme telah berkembang menjangkaui lebih daripada sekadar gambar. Kebangkitan YouTube, Vine dan perkongsian GIF seperti GIF telah memberikan kelahiran kepada viral video meme. Rickroll telah menjadi gurauan internet antara yang terawal di mana pengguna telah ditipu untuk mengklik pautan yang membawa lagu 1987 Never Gonna Give You Up. Pada tahun 2013, meme Halim Sheikh mula menawan internet. Ini menunjukkan bagaimana konten video boleh bertukar menjadi sesuatu yang fenomena dalam masa beberapa hari sahaja. Kemudian Vine pula platform yang menukar budaya meme dengan video 6 saat yang berulang melahirkan kepada klasik seperti Why You Always Lying dan Shrek Is Love, Shrek Is Life. Tapi meme tidak kekal sebagai sesuatu yang merapu selama-lamanya. Meme telah dijadikan alat sebagai tujuan politik, protes dan membentuk pandangan masyarakat pergerakan seperti Arab Spring dan Occupy Wall Street telah menggunakan meme sebagai cara untuk menyebarkan idea dengan lebih cepat berbanding media yang sedia ada. Sisi gelap daripada meme ini juga mula bangkit. Meme seperti katak Pepe yang saya sebutkan sebelum ini telah menjadi daripada watak yang tidak bersalah kepada watak yang dibenci, disebarkan oleh mereka yang melampau mencetuskan perdebatan online dalam usaha cuba untuk mengubah sesebuah identiti atau kepercayaan. Sementara itu, jenama mula mencuba terjun ke dalam budaya meme ini untuk meraih keuntungan. Ada sebahagian berjaya dan ada yang tidak. Paling sumpah serana apabila ada restoran fast food cuba try hard untuk mendapatkan perhatian. Kalau kita perhatikan hari ini, budaya meme ini telah menjadi lebih pantas, makin pelik dan lebih berpecah belah berbanding sebelumnya. Trend di TikTok naik dan jatuh dalam masa beberapa hari sahaja. Min pula berubah dalam sekelip mata merentasi platform yang berbeza. Apa yang berlaku di TikTok mungkin telah berubah menjadi sesuatu yang lain apabila tiba di Twitter atau Instagram. Sekarang, meme penuh dengan unsur ironi, sindiran dan jenaka yang diubah. Ada meme yang wujud untuk mengeji atau peli meme yang lain. Ada juga meme yang sengaja dibuat pelik atau entah apa-apa. Dibuat dengan sengaja untuk orang jadi bingung. Meme tidak lagi dianggap sebagai fenomena dari barat. Setiap internet di pelosok dunia menghubungkan bahasa meme tersendiri mengikut budaya masing-masing. Kita di Malaysia juga ada cara untuk mengekspresikan meme itu sendiri. MIM telah menjadi cerminan bukan sahaja tentang lawak tapi politik, norma sosial, ketakutan dan kebiasaan budaya. Kesimpulannya, meme adalah lebih daripada sekadar jenaka. Meme menjadi DNA digital yang mencorak budaya moden kita. Meme tersebar kerana ia bergema dalam emosi kita, kekecewaan kita atau buah fikiran yang pelik tercetus semasa pukul 2 pagi. Secara tak langsung, meme menjadi sebahagian bagaimana kita berhubung, membantah atau menghadapinya. Tak lupa juga, kadang kala kita gunakan sebagai cara untuk kacau kawan-kawan kita akan datang kalau kita melihat meme menjadi semakin pelik cuba tanya pada diri adakah kita melihat ia sebagai jenaka lagi atau sebaliknya kita sebenarnya sedang memerhatikan sejarah yang berlaku secara langsung di depan mata kita